بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أم بحال الحمد لله الذي شرع لعباده الحج الى بيته الحرام أشهد أن لا اله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد Yang dihormati al fatihah Ustaz Najib selaku pengacara Semua pengurusan uh, 3D Travel Daripada pengarahnya, warga kerjanya Dan dia dikasih semua para bakal haji dan hajah Yang sudah berada di Tanah Haram Mekah yang kita akan menjadi insya Allah haji dalam beberapa hari saja lagi dan juga tidak lupa kepada semua warga pencinta ilmu di alam maya di alam nyata. Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla. Pada pagi ini kita berada di Makkah 28 Zulqa'dah 1444 bersamaan dengan 17 Jun 2023. Ini adalah merupakan majlis ilmu yang siri-siri majlis ilmu yang kita atur oleh pihak 3D kepada para jemaah yang ada bersama dan juga di luar daripada jemaah yang ingin menyertai majlis ilmu kita. Alhamdulillah. Jadi para jemaah sekalian, kalau ada soalan-soalan tu kita kumpul di akhir nanti kita akan menjawab soalan. Dia menjawab bahasa ni payah. Kita jawab dua patah, dia tanya full patah. Itu <laughs> semua so, hari depan dia tak mari. Jadi payah nak jawab. Cuma anak tak pasti kenapa ada handphone CX55 depan saya ni. Boleh jadi ni siapa jawab terbaik hari ni soalan kita boleh <laughs> ada. Jadi para jemaah sekalian, Alhamdulillah, kata Alhamdulillah. Kita sudah selamat sampai di Tanah Haram Mekah. Yang begitu lama kita tunggu Ada yang dah berapa tahun Daftar nak mari haji Tahun ni baru kita dipanggil Dijemput oleh Allah Azza wa Jalla sebagai tetamu Kenapa orang mari Mekah ni dipanggil Duyufur Rahman Tetamu Allah Sebab apa? Kenapa bila kita mari Mekah Kita dinamakan tetamu Allah Sebab apa? Ya? Yeah? sebab kita ratna ke rumah Allah. Lagi. Jemputan daripada Allah jadi tetamu dia. Ah. belakang tu tak jawab lagi tu. Ni C55. <laughs> <laughs> Jangan main. Jangan main guru. Ah. Ah, apa sebab bila orang pergi Mekah nama dia tetamu Allah? Kenapa? Ha. Ah. Ah. Ha? Betul tak? Sebab mari rumah Allah sejak yang ni sebab kita dijemput datang. Ada lagi soalan. Biasa ah soalan ni muslimat sesuai jawab. Silakan. Um, um, tu, Allah suruh, Jadilah tetamu Allah. Terima kasih. Belum terjawab soalan yang saya nak. Ha, Baik, saya bagi analogi Bahasa Malaysia kan dia cerita baru jawab, betul tak? Kita hari ini ada tetamu nak bagi rumah Sebagai suri rumah, apa persiapan yang dibuat? Masuk lagi Kemah lagi Nak bagi hidangan yang? Hadahullah Allah panggil kita, mari hari ini Tidak boleh wakil sakit ke demam ke hari Arafah kau mesti ada di sini sebab Allah nak bagi anugerah pada situ al hajjul mabrur laisa lahu jazaa illa al jannah itu dia panggil anugerah terbesar kita tak boleh main dah cubanya kita kata saya ni nak dapat pingat tan sri lah cotton tak nak. ha contoh tiba-tiba kita kata okeylah saya sibuk ambil opih boy saya tolong ambil surat ni bagi terima pingat boleh tak leh tak boleh sebab apa penerima tu kena hadir Ha, sebab kenapa kita datang tetamu Allah, mana Allah nak beri yang terbaik kepada kita. insya Allah. Maka tuan-tuan dan puan-puan, kita bersedia untuk menjadi tetamu yang baik kepada untuk menerima anugerah yang terbaik daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi, jadi sebab itulah dalam khutbah semalam, saya ambil dua tiga kata-kata yang dipetik oleh Al-Khatib. Apa nama Khatib semalam? khatib yang jadi khutbah jumaat awal nama apa nama apa, apa, apa ha tak kenal tak email dah buat dia ni dah maya tak nak, kenal, kena gua nama maya tu jalan raya dia kata kita dia kita dua je kita ni duduk di Mekah ni sama ada kita semaya di, di Masjid Haram atau semaya di tanah haram ha, kalau tanya solat mana hari ni tanah haram sebab masjid di Mekah ni semua tanah haram lah ke? Ada masjid-masjid haram dalam masjid, bawah masjid. Uh, dok, mana, uh, Imam Khatib kita mana nama Dr. Mahir. Mahir Mu'akli. Dia yang ketubah. Dia dia petik kata-kata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Umar kata apa? La an, la in Kalau aku tersalah melakukan kesalahan 70 kali salah di tempat lain. Tak sama dengan buat satu kesalahan di Mekah. Mana 70 kali kita buat salah di tempat lain. Dosa berlaku tu. Tapi tak akan sama dengan satu kesalahan maksiat yang kita buat di di Mekah. Mana itu dia panggil kelebihan Bumi Mekah. Sebenarnya tajuk kita hari ini anda di Mekah. Tapi oleh kerana ada lagi jemaah tak sampai. Pihak penganjur kata topik itu tajuk perdana. Jadi tidak boleh kita ceramah sebelum orang lain datang. Jadi ya, maka kita masuk dulu tajuk hari ini. Tajuk kita hari ini menarik. Tajuk dia hidup beruhuah dalam konteks jemaah haji. Jadi kita nak faham hari ini. Kenapa Allah panggil kita mari? Jawapan yang pertama tadi telah dijawab. Apa dia jawapan? kita datang sebagai tetamu sebab apa jadi tetamu sebab Allah nak beri yang terbaik eh, betul tak baru nampak tak bila ada tetamu tetamu pula istimewa nak datang agak-agaknya malam tu Lena tidur ke suami tidur dah Itu <quota> ha, tu salah kan, hajah yang yang kat dapur tu sibuk dia dah oh, kan tukar kain lasi tiga kali tukar dah tu huh. mula-mula tu kawan merah ai silap silap pakai baju warna pink esok tukar pula lasi pagi esok macam tahu dia tu Ustaz ni saya cerita ya tu. Kalau betul kebetulan Alhamdulillah kalau tak betul pun bukannya ada ada kena bayar dam apa kan. Jadi para jemaah sekalian bila kita berada di bumi yang bertuah ini Allah Taala pilih itulah di antara yang besar sekali kita kena letak bila sampai di Mekah ni tanda kita syukur kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi di antara kelebihan yang Allah Taala anugerahkan kepada kita dia nak beri kepada kita iaitu bagaimana kita dalam kita bermusafir rehlah ini dia panggil kita nak rapatkan Uhuwah persaudaraan Islam itu sesama kita. Dia ada dua hubungan di antara kita sama-sama kita orang Islam ni ada dua. Satu dia panggil ukhu uh, al silaturrahim. Silaturrahim ni makna hubungan dengan yang ada pertalian keturunan, pertalian darah. Baru jadi silaturrahim. Adik beradik sampai ke pupu-pupu tu. Ha, itu semua tu silaturahim. Sebab kita boleh, orang Kelantan kata boleh bertitih. Titih ni muka dia? Mana orang Kelantan bahasa Malaysia amal duduk sini? Terlalu terjemah. Ha, payah ni nampak. Jemah kita dia kuih apa, apa dia kata. Ha, bertitih ni mana apa? Salah silah. Mana orang yang kita boleh boleh kenal. Bahawa dia ni, nenek dia, nenek dia, sama dengan nenek kita. Ha, itu dia panggil orang yang ada hubungan silaturahim. Barulah kita kata, oh kita ni nak nak rapatkan hubungan silaturahim. Baru betul. Ni tak ada titik, tak ada worry apa. Tiba-tiba saya nak pergi rapatkan ke rahim. Nak rahim ikut mana awak? Ke rahim ikut Atuk Adam. Nabi Adam dengan Hawa. betul lah kita ni manusia semua rahim belakang tak? Dia nak jadi monyet tu Darung ni saya orang tu ya. Sebab itu pun nasihat baik dia tak jumpa saya. Kalau jumpa kita nak tanya tak? Saya kata saya rasa angka seorang je. Hak monyet. Ya. Orang lain tak belakang. Orang lain tak ada. Tak ada. Lah orang kata dia kata monyet kita ni. Tidak Darwin nama. Nasib baik dia mati awal. Tidak kita nak tanya dia. Kata angka ambil mana Darwin? Ya, nah, boleh jadi angka seorang itu orang lain tak payahlah Itu dia panggil beza di antara silaturrahim dengan ukhuwah. Ukhuwah ni maknanya kita sebagai saudara innamal mu'minuna Allah Subhanahu wa ta'ala ikhwatun. Orang ummi itu bersaudara. Bila kita bersaudara kenapa kita nak berkelahi? Tak ada sebablah kita nak nak balah nak berkelahi tidak ada untuk orang Islam berkelahi sama dia. Satu lagi hubungan dia panggil insaniah, ya. hubungan kemanusiaan. Ada setengah kan NGO NGO ni dia panggil NGO insaniah, ya. NGO kemanusiaan. Ini dia bantu semua orang, tak kira muslim, kafir, yang sembah batu, sembah kayu, sembah apa ni berhala semua dia dia bagi. Satu lagi NGO apa lagi? Ni prihatin hayawan ni. Ha tu cakau kucing. Nah, semua benda-benda yang gelangan dan dan dia dia belah belaka. Kucing pun dia belah. Tapi kalau orang <tuk> mari minta sedekah mungkin dia tak bagi. Ha, nah, sebab dia kata kita ni takus tu kita kucing ya. Kenapa orang mari? Kita boleh awak bertarah kucing. Ha. Nah, jadi macam-macam manusia ni kita tak boleh nak cerita minat orang tak sama. Tapi kita orang Islam kita kena letak ukhuwah dan persaudaraan. Persaudaraan Islam tu yang besar menjadi agenda utama setelah Nabi sallallahu sampai di Madinah permulaan sampai apa yang Nabi kita buat dulu al ikhok mana mempersaudarakan di antara muhajirin dengan ansar itu dia panggil al ikhok mempersaudarakan itu besar dalam Islam jadi kita hari ini para jemaah bakal haji sekalian saya panggil bakal haji lagi lah bila sampai di Mina nanti baru kita tak ada bakal lah insyaAllah kita dah niat haji tu haji lah tu insyaAllah ta'ala cuma jemaah tanya bila nak pergi wukuf tunggu besok Kerajaan Saudi dah keluar airline tadi. Besok dia akan tengok anak bulan. Satu Zul Hijjah bila? Jadi sampai hari ini kita belum tentu lagi tarikh wukuf kita bila. Ha, jangan mendahului. Kalau di Malaysia ada pemegang mohon raja-raja. Ya, di sini dia tak panggil pohon. Dia panggil Majlisul Qadha Al-Ala. Pejabat kehakiman tertinggi Arab Saudi. Dia yang akan istihar. Qadhi Ketua hakim negara lah kalau kita kat. Dia Saudi ni satu yang hakim. Mahkamah syariah. Ya. Mahkamah sibir. Orang putih tak ada sini. Kalau loya-loya Inggeris tu tak jadi sini. Tak jadi. Sebab dia tak ada mahkamah uh, yang Inggeris. Sebab negara ni tidak dijajah oleh oleh orang kafir. Ha, negara negara apa ni? Tanah haram ni tidak pernah dijajah oleh kafir. Cerita ni di Madinah tapi takutlah kita tak sempat. Bahasa mungkin berbeza-beza waktu balik tu. Nabi setelah berlaku peperangan Ahzab di Madinah tahun yang kelima, Setelah azab balik Nabi kata al an wala yagzunana. Mulai tahun ini kita yang akan keluar pergi cari orang kafir yang menentang Islam, mereka tak akan masuk lagi Madinah. jadi alhamdulillah Madinah tidak pernah diserang oleh orang kafir setelah 1400 tahun dulu. Negara lain dijajah, negara ini tidak dijajah. Itu dia panggil Allah Taala beri kemuliaan kepada dua negara ini dan negara sekitar dia lah. Termasuk seluruh Arab Saudi ini tidak ada Uh, tidak ada mahkamah sivil, dia ada mahkamah syariah saja ada. Baru ni ada satu persidangan. Ada seorang ahli undang-undang dia cakap. Dia kata Arab Saudi dia ikut suku dia kita tak ada undang-undang. Saya pun tanya, maaf, maaf tuan, tuan yang arif. Saya ni tidak arif tapi saya mau tanya. Awak tahu mana Saudi tak ada undang-undang? Awak pernah belajar sana? Tak. Habis dia kata saya dengarlah. Kita kata sebagai ahli akademik orang tak cakap bodoh lagu tu. Tak. Kita kan ada fakta Yang kita duk belajar sini Dia ada majlis ul-qadha Kalau ke universiti kita tu dia ada lagi Satu uh, dia panggil uh, Diploma kehakiman semua ada Macam ni semua undang-undang syariah Kita kata Alhamdulillah Baik Tajuk kitanya Rapatkan uhuah Sama-sama kita Sebab apa? Sebab Islam ajar kepada kita Al-uhuah Yang begitu besar Jadi di antara perkara yang menjadi agenda besar dalam perjalanan kita tak huraikanlah yang lain-lain itu saya takut panjang iaitu kalau kita tengok semua ibadat kita bermula daripada solat tauhid dulu lah tak boleh solat dulu kena tauhid dulu bermula daripada tauhid apa makna tauhid ha, ya yeah. tauhid makna mengesakan Allah tidak ada sekutu dengan Allah sebarang sesuatu daripada makhluk tak ada itu mana itu mana kesatuan tauhid maknanya satu Allah Taala Esa yang tunggal. Bila mari solat solat kita kesatuan ummah kita duduk di mana? Adanya Kaabah kiblat. Kiblat itu bukannya kita sembah Kaabah. Ni ada orang kafir cuba nak attack dia kata oh cakap kita semua berhala, pokok Islam sembah Kaabah. Dia kata siapa sembah Kaabah? Mana ada Kaabah sebiji ada di Mekah. Satu lagi ada di Gua Musang. Ha, dah pergi dah. Pergi dah. Belum lagi. Ah, ha, kalau lalu orang Musang kena pergi Kaabah. Ke ha, uh, Gua Musang di Kelantan lah Orang oh, Kelantan dia tahu dia pergi dah. Ana mula-mula keluar Kaabah Gua Musang saya pergi. Ingat dia buat mujassam apa ni, betul-betul gambar Kaabah tu kita nak nak hantar surat lah ke, ke Jabat agama supaya berbahaya ni. Takut jadi macam Abraha ha? buat tak Kaabah lain. Abraha kan cerita dulu. Bila kita pergi tak ada. Dia kosong. Ada batu dinding tembok empat persegi tu. Kemudian dia pasang lampu. Lampu tu, macam lampu hok expo-expo tu lah. Bila dia nyalakan lampu, ada hajar aswak tu. Ada pintu kat apa. Kalau dia lampu tu padam, tak kosong. Yang empat segi. Jadi sebab tu, kalau nak pergi melawat tu, kena pergi waktu-waktu yang dia pasang lampu lah. Baru boleh ambil gambar kat apa. Dia tengok, oh tak ada apa. Kita pun tak bantah lah. Tak, tak, tak tegur lah benda tu. InsyaAllah tak ada orang pergi kosong situ lah. <Sélere> Dia suka mana sihat mana sini suka gosok-gosok. <laughs> Di Mekah ni ada dua batu yang yang kita kata yang bersejarah. Yang pertama Hajar Aswad. Yang kedua makam Ibrahim. Makam Ibrahim dengan Hajar Aswad mana hebat dua tu? <sessua> ha, jawab je. Ariyah banyak. Ah, ha, ya. Maka Ibrahim ke hajar aswad. <tuh> tak boleh ya. Dua-dua tu batu besar. Allah Taala sebut fihi ayatun bayyinatun Maqamu Ibrahim. Hajar aswad dia tak sebut dalam Al-Quran. Yang dia sebut apa? Maka Ibrahim. Tapi yang Nabi gosok, yang mana? Hajar aswad. Maka Ibrahim gosok tak? tak gosok. Sebab itulah dikata antara dua batu. Satu boleh gosok, satu lagi tak boleh gosok. Boleh tengok. Sekarang ni nak tengok susah. Mesti orang ramai ni. Nah, waktu sebenarnya masjid tu banyak kosong ke banyak ramai, banyak penuh. Kosong. Cuba perhati tengok tengah hari nanti. Tengok dalam live TV tu. Kosong. Kita tanya kenapa kosong masjid tak ada orang ke? Dia ya, bukan tak ada orang, jalan kena sekat mana nak ada orang. Tak nak <tuk> masuk. Nah, itu je. Macam mana tuan-tuan pandai-pandailah -tuan nak masuk. Pergi duduk dekat waktu nak solat tak ada orang kita pergi dekat. Mudah-mudahan boleh, boleh kecuk ajar aswat insya-Allah. Mana antara dua batu tak nak buat. Itu maknanya solat kita ni lambang kesatuan ummah solat. Kan itu solat dia tak ada dua imam satu masa dalam masjid. Dua imam tak boleh. Imam kedua tak apalah. Contohnya kita imam pertama dah ada masjid kita penuh jadi imam pertama keluar masuk imam yang kedua itu tak lain yang tak bolehnya serentak macam di stesen bah RNR kita sekarang ni berapa imam ada kat situ oi oh, sini ada situ ada yang penting dia tak mau solat jemaah dia mesti seorang-seorang nah, itu sebab saya semalam kita dah mula mana kad zikir kita ada yang belum ambil kad zikir kad kuning tu ada. Nak test ni, lepas tiga hari je. Seorang-seorang akan dipanggil. Baca sini. Kena ke tak kena? Nah, tujuannya memberi persiapan awal, keyakinan diri, insya Allah. Sebab bila balik nanti, kalau dalam ramai-ramai musyarak, ada kumpul, kumpul ada, kita meeting apa-apa, waktu nak solat siapa yang akan jadi imam? Pak Haji. Aha, Haji bawa balik Mekah ni. Haa, imam. No. Masa tu lah kau nak cari Kak Kuni tu. Cari sekarang. Sebelum hari yang tidak berguna penyesalan. <gat> betul tak? Apa betul-betul? Nanti kita tasmi' Kita betul lah kalau ada silap. Apa, tak kena baca ke? InsyaAllah. Ustaz-ustaz kita dua tiga orang ni ada. Boleh betulkan. Banyak ramai dah. Yang bagi tahu Dikata Alhamdulillah Ustaz. Dengan Kak Kuni tu saya confident. Balik-balik tu memang kena sungguh. Balik-balik tu orang pejabat Pergi pejabat Ada mesyuarat-mesyuarat. Tengah hari tu. Oh, dia terpaksa dia balik. Saya dengan penuh keyakinan. <gat> nampak ustaz ngekat kuning tu bagi eh, jadi. Alhamdulillah. Kita kata gurau gurau lah tapi biar kita ada ada ilmu. Dulu orang yang mari haji naik kapal laut. Dia duduk dalam kapal dua minggu. Saya sempat naik sekali seumur hidup. Ini. Naik kapal laut datang hari haji. Naik ayah saya bawa rahimahullah. Jadi waktu nak mari haji itulah dia cetak buku kerusu haji. Dua minggu tu atas kapal duduk kerusu haji. Ah ha, dua minggu. Sekarang ni, tabu haji buat awal lagi sebab atas kapal terbang tak ada nak kursus. Yang bolehnya, berhak sekejap lapan jam nak buat apa. Tak? Ha, jadi kita, dia kursus. Jadi kita sekarang ni kena kursus awal. Masa pergi. Waktu balik dua minggu dalam kapal pula, dia panggil kursus. untuk, ada sebuah kitab ditulis oleh Syah Melaka Senjata Tok Haji dan Tok Lebay. Ha, senjata tu lah dia boleh balik. Oh ni Pak Haji mesti kena punya. Jadi Alhamdulillah, Maknanya kesatuan kita ni duduk di mana? Duduk dalam bak solat sekali. Buat puasa. Sama juga. Bermula. Tak ada kata, saya esok kita puasa pukul 8 pagi lah. Ya? ya. Yang ni kata, saya shift kerja petang, kita puasa pukul 3 lah. Ya. No. Maksudnya waktu fajar, bermula puasa. Ikut negeri masing-masing lah. Tak boleh nak kira perbezaan waktu. Wangkrib. Sebab tu ada pendakwah dia mengulas tentang indahnya berbuka puasa di Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berapa juta orang dalam masa 10 minit dah berbuka puasa, dah siap dengan simpan dia punya makanan, boleh solat berjemaah bersama-sama. Cantik. Di Malaysia ni saya tak tahu negeri lain. Di tempat kita ada satu fenomena baru dia panggil berbuka puasa di atas jalan tepi masjid. Ada dah, negeri lain ada juga. Melaka dah agak, tak ada lagi. Okeylah. Lain negeri lain ada. Ni negeri mana? Melaka. Lain lain lain. Dia ke kan, dia buka puasa di masjid. Bawa tikar masing-masing. Lepas tu sudah buka puasa dia payah. Dia solat di mana? Rumah. Saya, saya masuk dalam khutbah kaya saya. Kita kata di antara keajaiban Ramadan pada tahun ini berbuka di masjid solat di rumah. Tidak ajaib ke? Ajaib. Orang berbuka di rumah nak pergi solat di masjid. Tak, dia terbalik. Ha, kita fenomena fenomena tu perlu diperbetulkan. Nak buka puasa buka cantik. Saya pun pergi sekali. Seronoklah. Satu tapi ikut keluarga dia ya. Keluarga dia ni kita berjalan tengok. Oh, sedap dia ni. Tak. ni menu lain. Ha masjid dia apa ada. Tapi yang tak bagusnya waktu solat balik. Tak. Di mana wahdatul ummah? Di mana kesatuan ummah yang kita nak solat. Solat berjamaah itu. Ha, jadi satu. Waktu sejarah dulu lah saya cerita sejarah sikit Pengurusi kalau waktu nak habis Cakap ya kita berhenti Di Masjid Haram ni Ada makam Empat sudut, empat imam Belah ni Syafi'i Belah ni Hambali Benda ni Maliki, benda ni sebelah ni Hanafi Empat orang Jadi waktu orang pergi Syafi'i, solat subuh Angkat kunuk Yang tak mau kunuk, pergi, pergi Hambali Contohnya yang yang mari lambat sikit solat ikut Hanafi sebab mazhab Hanafi dia lambat sikit solat subuh. Jadi bila mari almarhum Raja Abdul Aziz Allah Taala lah bagi pahala yang banyak pada dia. Dia kata lis kenapa kita umat Islamnya satu ummatan wahidah kiblat kita satu Allah yang esa nabi kita sama kenapa solat nak asing-asing kena ikut mazhab maka dikancelkan semua mazhab tadi bukan cancel semua mazhab disatukan di belakang seorang imam. Kan cantik tu. Barulah, cuma imam-imam yang mazhab-mazhab semua tu, dia masuk semua jadi imam. Tapi dia beri waktu lah. Yang ni Zohor, yang ni Mus, yang ni asar, yang ni Maghrib, insya uh, Supaya satukan umat. Kita kata Alhamdulillah, satu. Nanti pergi Madinah nanti, ada dua mihrab dalam masjid. Mihrab dalam rawdah satu, mihrab di luar rawdah. Ha, uh, ni nak tengok cerita dia, saya malah nak cerita panjang, buku Madinah beli dah gitu kan? <guluh> beli dah tak baca lagi sebab tak pandai Madinah. Tak apa lah. Kita bagi peluang untuk baca buku muka dulu. Buku muka baca dah? Baca dah? Ha, ah. Siapa dia khatam, kita akan tanda tangan di belakang. Ah, ha, ni dapat ijazah dia ni. Ha, boleh, hal ni boleh ijazah. Oh, dia kata tanda tangan depan tu, itu sama ya. Baca tak baca pun, ada dapat tanda tangan. Tapi yang belakang tu ada istimewa dia. Bermakna dia sudah khatam, kita tanya tiga soalan ya. Ha, ah sudah yang tanya soalan tu tak apa-apa nak mari tu. <laughs> nah, tapi jangan takut lagi tanya soalan. Soalan dia mudah ya. Apa nama Mek Mekah? Ya. Patu siapa nama pengarang buku ni tu Tengok orang ni tak tahu nama pun. Macam-macam. Ya, ya soalan. Jadi kalau jawab tiga soalan lepas kita boleh tanda tangan belakang. Jadi, ada dalam cerita Mihrab, dua Mihrab. Satu dalam satu di sagi satu, satu lagi panggil Mihrab Hanafi. Satu hari saya masuk belajar bawa orang besar masuk masuk masjid. Dia duduk tengok, tengok. Kata Datuk ni tengok bukan apa. Dia bisik, Ustaz, saya baca dalam buku, ada garden di Masjid Nabi. <San> saya kata, dah awak baca terjemah buat apa. <San> Jangan terjemah, ada raudah, senang ke? dia terjemah raudah kepada garden. dia carilah pokok. Ha, kata boleh baik dah dia ni. <San> Dan sama. satu cerita, satu cerita lagi. Dia duduk di mihrab Hanafi, tempat tak ada orang tu. Orang kan duduk mihrab dalam dalam raudah. Memang tak ada orang situ. Awak duduk seorang lah. Dia saya saya pergi. Saya cari dia, ah oh, duduk sini Datuk ni. pergi. Ustaz, alhamdulillah saya Allah rezeki. Tak ada siapa kacau saya duduk sini. Saya kata Datuk duduk, duduklah sampai gelap pun duduklah tak ada tak ada orang kacau. Habis kita gurau-gurau ni saya pun tarik dia tengok tengok belah dia. Oh dia kata ini rupanya <laughs> mihrab yang betul-betul hak -betul, tempat Nabi solat tu. Dalam dalam raudah bukannya luar tu. Maknanya kita kata kesatuan ni? Eh? Kita tak segi jauh lah. Kita masuk tajuk kita. Adapun haji, Nah, di haji ni kenapa? Di manakah mazahir satu fenomena wahdatul ummah dalam haji ni sangat besar. Allah Taala panggil semua datang daripada seluruh minkul fajjin amiq. Allah Taala sebut kata minkul fajjin amiq. Daripada semua penjuru yang jauh-jauh di -jauh dunia jalan. Ramai kita hari ni paling jauh kita pilot tak sampai lagi ni. Kau ada pilot yang terlepas yang mari dah ada? Belum lagi yang ramai duduk akan datang dengan JKIM nanti ramai yang pilot dalam tu. Yang paling jauh sekali penerbangan nak sampai Mekah berapa jam? Kalau di Malaysia nak pergi ke London 12 jam ya. Kalau dah ada sana nak pergi sini, nak pergi Mekah berapa jam? Paling jauh sekali. Tak boleh jawab tunggu minggu depan. Nanti pilot mari kita tanya dia. Saya baca dalam satu buku, dia panggil Rahlatul Mustaq. Pengembaraan orang yang rindu kepada Baitullah jemaah haji daripada Cina dia mari dia duduk tawaf kat Kaabah duduk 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 berdoa lah duduk syukur sangat sudah tawaf orang panggil dia dia kata haji dari mana dia kata minas sin sin tu daripada Cina mari daripada Cina bila lagi kau datang ah dia kata mu nak tahu nak tahu lah aku keluar daripada rumah belum ada uban sampai Mekah ni beruban untuk tahu dia jalan kaki naik kapal ke macam mana zaman tu siapa naik uban Berapa lama kita? Kita sini ada juga hak balik dari rumah tu uban sampai sini uban ada. Ha? Tak ada lagi dah. Maknanya zaman tu. Mana tempoh Allah kata min fajjin amiq daripada pelusuk dunia akan datang ke Mekah. Sebab Allah nak suruh kita jumpa di sini. Kerana itulah haji ni nama dia apa dia? Rihlatul Umur, pengembaraan seumur hidup. Karena kita Kan itu kita tak duduk dalam, dalam kelompok kita ya. Kita kena pergi masjid jangan duduk dengan sama-sama Melayu. Duduk dengan Arab, duduk dengan Afrika, duduk dengan orang apa. Nah, cakap yang dengan dia. Biasa kalau tak boleh cakap Arab, boleh kita boleh cakap Inggeris, cakap orang putih. Kalau tak boleh cakap Arab juga pun. Isyarah baca-baca bismillah. Kita kata bismillah dia kata alhamdulillah. Nampak juga semua. Saya paling jarah sekali N nak cerita sini ke cerita di Mina ni takut habis cerita ya, awal lagi muka di mana ni habis cerita dah benar pernah... tak masuk tak masuk khuah lagi cerita sadaqallahul azim dengar dah ke ha, dengar dah hotel muslim dengar ulang kena tak dengar lagi anak lagi ke Cina Cina sungguh lah Cina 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 berdua dah apa di satu tempat alah apa nama ni tempat orang Islam ramai ni dia ada klinik besar. Dia panggil Doktor Ahmad ni dia ada islami eh, apa ini hospital, klinik. Betul lah kaki kita sakit tak tah dia orang makan. Makan apa sipu banyak kali. Jadi bengkak kaki, masuk di klinik tu. Dia masuk dengan api culuh panah. Lama lagi kita lenguh duduk situ. Sabar-sabar Sahab duduk melawat hospital belako. Kita pun kata macam mana nak bagi tahu ke jururawat ni aku nak letih dah panggil. Cakap dia finish, tak kau orang putih kita. Tak faham. Ha, kata saudara dia ni. Lepas tu tanya dia pula. Apa ni? Kau arak? Entah. Tak tahu juga. Mana jadi kata dia. Mikir-mikir kata. Ah, ada bahasa yang menyatukan kita. Kita pun tunjukkan kita. Sadaqallahul azim. Hauk bunyi jawa. Ah, ha, dia dia ngaji kitab budak-budak ngaji Quran Surah Allah suka lah dak Surah Allah la azza. Dia panggil selalu yo ya yo ya, ya, ya co jangan bagi Cina baru lah buka dia punya alat. Aku punya sura qad hazib. Ini, ini kita pakai boleh je bahasa kita berinteraksi dengan umat Islam di mana Hanasi kita cakap cakap Arab. Sebab tu dia kata lurah tul Arab menyatukan kita. Yang duk tidur duk menyandar duk sengih semua dak. Bila qomat Allah asyhad apa ni qor qomishalah semua bangun. Bila iman kata Allahu akbar semua jadi kita kata itulah wahdatul ummah, kesatuan ummah. Maka dalam haji ni Allah SWT panggil kepada kita supaya kita berkumpul di satu tempat, kita bertemu dengan umat Islam baru kita rasa tidak rasa terasing kita ni. Oh, tak ramah kita. Wupa ramai kita. Rupa-rupanya ramai. Orang okay, Islam. dia, anak kalau kita tegur orang-orang yang bangsa lain ni, dia seronok, dia suka. Tapi bila akan cakap dekat Malaysia, minatlah dia. Oh, Malaysia? Oh, Malaysia. Dia minat. Cuma dia tanya mana Malaysia tu? kita payah nak sebut. Bila tunjuk daerah Malaysia, sah dia kata Amerika lah. Oh, Amerika dia, Ameriki. Pasal daerah kita dekat dekat dengan mereka ke ke dengan British tak ingat. Amerika. Ha, dia tih bendera tu je. Jadi kita ambil peluang lah bertemu. Dia kata, ya tak boleh Ustaz, musuh kawit ni takut kawit hilang dah insya Allah. Jadi kita tak selalu dalam kelompok kita. Cuma kalau tengok orang-orang bangsa kita ni, bangsa Asia Tenggara ni, kalau petang, lepas maghrib, kalau duduk main, duduk tasbih kuat tu, jangan tegur. Itu bahaya. Anak sekali duduk sebelah saya ni, orang Indonesia, duduk tasbih. nampak tasbih comel. Tak Kita pun nak tegur lah, konon-kononnya nak mesra-mesra tak. Dia tengok. Kata bapak, bila datang? Dia jawab, bila kita tanya tu, baru tiga hari. Sudah dia jawab tu, dia marah kita, merah muka dia. Dia kata kau telah putuskan zikir aku. Rupanya <Gülüşmere> dia ada zikir juta ke apa-apa. Dia tak boleh putus. Bila putus kena mula balik. <gülüşmere> oh kata penak nak. Jadi pun ada kala-kalanya kita tegur orang ni kita kena tengok. Jangan dimarah oleh orang. Jangan putus kita punya uhwah. Oh, Bahaya tu. <gülüşmere> jangan duduk main. Cerita. Kita majlis haram ni menarik. Tapi kita kena belajar lah. Kerana itu. Kenapa kita ni nama dia musafir orang ber, orang musafir ni haji ni lima za sumya yes safaru safaran ha, ni bahasa Arab kata kenapa orang musafir ni nama dia musafir kenapa ha, jawablah nak dengar sambil-sambil tanya tu menunggu jawapan <laughs> apa sebab musafir nama dia musafir Anuah. Ya. Susah. Lagi? Jauh. Jauh. Dalam perjalanan ni, ya? Tak ada jawab. Silah. Ha. Belakai. Kenapa musafir nama dia musafir? Kenapa? Perjalanan. Ya. Perjalanan. Perjalanan. Betul lah musafir perjalanan tapi kenapa perjalanan ini dinamakan perjalanan? Belum sampai. Ha. Ah tak jawab lagi ni. Menuju destinasi. Tak lihat, tak lihat masih lagi selamat S55. Ini <laughs> belakang Sila Keadaan tak selesai. Kadang tak kita boleh kita melalui Ah, cantik. Terima kasih. Sebab dia kata-kata di para ulama as-sabaru kerana as-safar maknanya buka tudung. Tu lah kata orang tak musafir ni, tak mengembara ni duduk macam katak bawah tempurung, dia tenah pokok dia. Je. Bila kita berjalan itu terbuka. Buka minda, terbuka pengalaman, terbuka segala-galanya. Nah, muslimah kita pun pergi luar negara terbuka tudung. Contohnya, mari Mekah daklah selamat ni insya-Allah. Kemudian yang betul sekali dia mendedahkan akhlak kepribadian seorang. dia panggil yusfiru an akhlaqir rijal. Maknanya kita musafir dengan orang kita boleh kenal kawan-kawan kita tu sebenarnya kita tak kenal lagi. Nak kenal dia musafir. Ha, barulah kenal. Ha, sebab itulah ada orang pernah berjumpa dengan Sayyidina Umar. Dia kata, Umar, aku nak jadi saksi kepada orang ni. Adalah ada sekis. Umar kata, mau kenal mana dia? Eh, lama dah berkawan dengan dia. Umar tanya sepatah. Hal safar tak mau? Pernah kamu musafir dengan dia? Belum. Dia pun tak kenal. Jadi sekarang ni kalau kita boleh musafir, kerana itu saya tengok jemaah kita ni yang balik ni kita duduk di Mekah ni sekali sebulan 30 40 hari kemudian di Mekah ni pun duduk tempat yang berbeza-beza bilik masing-masing ada empat orang yang sebilik kan ada yang kurang ada yang duduk dua orang dengan suami dia lagi tak kenal orang contohnya kemudian di Mina nanti ah ha, tak ada dah semua sama duduk tak ada apa dia kita duduk sekali yang ramai maka kalau lah kita lulus dalam pengembaraan yang dulu, ukhuwah kita mantap, ini tak akan putus insya-Allah. Balik nanti dia akan berkawan sampai ke mati. Sebab dia sudah lulus melepasi ujian uh, safar. Ha, ada juga yang kelahi di sini ada. Orang sekampung, teman baik. Sebab itulah saya bimbang kalau ada di waktu kita kerusuh perdana tu, tak lima terakhir kalau ada orang mari mengaku, dia kata ustaz, insya-Allah saya akan ikut ustaz apa saja. Ha, saya saya kata awak dalam perhatian dan suku merbahaya. Yang declare itulah yang akan jadi ketua pembangkang nanti. Semua benda dia komen berlaku. Betul, ini kesnya berlaku. Tahun ni tak ada siapa yang bagi tahu. Nah, kita kata insya-Allah semuanya selamat. Tidak ada ketua pembangkang, bukan bukan tak boleh tegur syarikat. Tegurlah apa-apa yang tak kena nak komen, nak kritik, nak apa ni. Nak apa ni nak untuk menambah baik tak ada masalah itu tapi jadi ketua pembangkang susahlah kita semua benda tak betul belaka yang betul dia seorang itu payah mana musafir itu mendedahkan akhlak seorang kita boleh kenal orang musafir sekali dua kali cukup lah, nak tahu kita waktu berhenti tempat makan awal lagi dia masuk menu atas meja siap dah tanda belaka dah waktu nak makan tak ada hilang dia ha, mana mana dia ni alah sakit perut kita bayar Sekali lagi Masuk restoran Perangai macam tu Agak kali yang ketiga Awak masuk dulu ke dia masuk dulu? Dia masuk dah Okey kita cari kedai lain ha. Sebab Memang kita kena bayar Dia pilih sedap-sedap Itu dia panggil perangai orang Kita boleh kenal melalui Melalui musafir Jadi para jemaah Berhati-hatilah kita Supaya kita bawa balik Kenangan yang baik Tidak bawa balik Apa ni Akhlak yang buruk Dikenali oleh pulih orang insyaallah. Eh, jadi dalam haji ni Allah Taala bagi kepada kita di antara pengajian pengajian ataupun uh, faedah besar dalam rehlah haji ni iaitu lah dia panggil tahqiq merealisasikan al-ukhuwah persaudaraan. Sebab di sinilah kita perlu sangat bersaudara. Kita bukan adik beradik bukan kawan, ramai yang tak kenal pun. Tak nah, mungkin ada beberapa orang saja yang datang dengan dengan kawan-kawan dia ataupun teman sekerja ataupun anak beranak. Tak ramai. Tapi yang ramainya kita jumpa paling awal jumpa pun masa tak lima baru ni. Betul tak? Masa tak lima dulu. Dua tiga orang dan terjumpa saya, dia kata inilah baru jumpa Abu Anas. Dia, dulu duk jumpa di alam maya aja. Alam maya. Tadi saya terima dua komen daripada apa ni pengikut alam maya ni. Dua ni khilaf yang tak tahu tak boleh nak nak campur khilaf. Ada yang kata Ustaz ni di alamanya muda, di luar tua ha, Ada masalah Ada juga dia kata eh, Alamanya nampak tua Luar muda sikit ha, itu. Sebab tu saya kata tak nak campur yang mana satu Jadi kita pun pening tak saya cakap Yang pentingnya kita nak rapatkan ukhwah oh, InsyaAllah uh, Tak ada lah Yang ramai komen dia kata, kenapa masuk mengajar baikin Masa ceramah lain Baikin eh? okay. Tak baik ke muka subuh ngajar waktu <laughs> mengantuk juga tu dah. Ni waktu ni ceria-ceria lah ilah, dia punya cakap takkan nak tidur sini. Nah, jadi kita maknanya kita lebih mengenali orang insya-Allah. Ada tahun lepas entah macam manalah keracunan maklumat. Bukan keracunan makanan, keracunan maklumat. Dia kata ustaz, dia bagi tahu dengan 3D dia kata kumpulan dia ni tak mau naik bas dengan saya. Ah, tak agak tahun ni tak adalah tu. InsyaAllah. Saya kata, kenapa? Tak mau. Kata tak apa. Ada, ada, ada sebab tertentu lah tu. Saya, bila saya dapat maklumat daripada syarikat, saya kata, jangan ubah. Senarai yang telah dikeluar tu, tidak boleh diubah. Apa jadi dalam bahawa ini, kita terima. Ha, kalau Gacoh-gacoh lah. Ha, kita tak kira apa. Ha, main apa. Kita pun berani juga. Tak? Bukan okay, takut. Jadi ya, Alhamdulillah Tak sempat balik Yang tak mau naik bas tadi Amin tak nak bergambar ha, Pasal itulah kita kata Kita dengan orang ni Kalau kita dengar maklumat yang tidak baik Kita pergi dekat dia Kita musafir dengan dia Baru kita tahu Oh orang ni betul tak baik Ataupun memang di dimomokkan di tohmah dengan cerita-cerita yang karut kita kata itulah yang menjadi masalah kita hari ini sebab tu Allah Taala hajar dalam Quran fatabayyanu Supaya bila kita dengar benda yang tak baik, tabayanu, mana kita pastikan maklumat terbetul dan tepat. Masyarakat hari ni, dia tak main tabayanu, dia tukar ayat, patibayanu. Bila dengar orang tak setuju, tibai terus. Tak ada, dah tabayun. Ha, itu jadi masalah kita. Ha, jadi kita tak mau tibai, kita mau tabayun. Ya, ilmu, ilmu dia panggil ilmu tabayun dengan tibayun tu lain. yang ada, dia panggil netizen. Netizen, netizen dia baca tajuk, tibai terus tak tahu apa pun lagi. Jadi alhamdulillah pada jumaat sekalian insya-Allah dalam rehlah kita ni rehlah iman dipanggil kita panggil rehlah iman tu dia punya logo dia tulis apa tu? Perjalanan rohani mencari keredaan ilahi ni. maknanya kita letak penggambaran kita ni pengembaraan keimanan kepada Allah Azza wa Jalla. Tapi tidak mungkin tanpa ada pendidikan, tanpa ada murajaah, tanpa ada ilmu-ilmu yang kita dapat kita tidak akan dapat merealisasikan apa yang kita nak maka di situlah yang paling besar sekali kata di para ulama madrasah haji apa ni pengajian yang kita dapat dalam bab haji ni pengajian bagaimana kita nak rapatkan ukhuwah keimanan kita kepada Allah dan persaudaraan kita sama-sama kita jadi kita kena letak jadi kita sebab itulah kita insya-Allah dalam tajuk khas yang kita akan bagi sebelum haji nanti tajuk dia birrul haji Birul Haji ni bagaimana nak dapat kebajikan dalam haji. Apa yang kita boleh buat? Itu kita nak. Sebab kita nak dapat haji mabrur, kena lalui apa ni proses birul haji. Kebajikan dalam haji, haji tu kita kena kuat. Kalau tak kuat memang kita macam-macam lah kita boleh rasa. Tak. Kawan-kawan dia unzul. Kita kuat. Kita tolong angkat barang dia. Jangan pula kata, ini awak punya, ini bukan saya punya. Tak ada awak punya, saya punya. Semua barang-barang apa ni, saudara kita, sahabat kita, beruhwah kita dengan dia, kita tolong. Mana-mana yang kita boleh bantu, kita bantu. Kata di para ulama, tulis kaedah ni. Dipuji orang yang melebihkan, mengutamakan orang lain dalam perkara dunia, tetapi tidak dipuji dalam perkara akhirat. Boleh faham? mengutamakan orang lain ataupun melebihkan orang lain dalam perkara dunia, itu dipuji tetapi tidak dipuji dalam bak akhirat. Ha, apa maksud dia? Coba jawab ah, ni. Ya. Yeah. Dalam ibadat kita kena utamakan kita. Contoh kita boleh duduk sor depan. Mari orang lain ah, awak di sini, saya duduk belakang tak apa saya dah banyak hari banyak hari kat sini. Ha, itu terpuji tak puji? Tak, nah. lah, tak puji. Tapi kalau kita beratur nak kiu nak ambil makanan contoh mari pak cik tua bertak larak dah. Ha pak cik mari depan, saya duduk pak cik. Itu dia panggil terpuji. Sebab kita beri utamakan orang tu dalam nak Tapi dalam masalah akhirat, tak ada. Cuma bukan makna kita tak boleh beri tempat kita kepada dia. Sebab kita pun nak pahala macam dia juga. Tetapi bukan bermakna kita biarkan dia kita. Lah. Kita kena menasihat. Pakcik Pak Cik patut buat gini. Nah, waktu menunggu mari awal ke masjid. Mari nak ambil tunggu solat kita apa ni beribadat, kita buat melakukan kepada yang kebaikan. Itu dipanggil mantakkan ukhwah kita kepada Allah Azza wa Jalla. Maka di sini di sinilah yang kita penting sekali iaitu lah kita nak merapatkan ukhwah sebab banyak hadis-hadis yang menyebut tentang uh, berkasih sayang Allah Azza wa Jalla. Berkasih sayang Allah Azza wa Jalla di antara hadis yang disebut oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada Anas radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam salasun man kunna fi wajadah halawatul iman tiga perkara ini kalau ada pada kita kita akan dapat kemanisan iman iman kita rasa mantap kuat yang pertama kita kena menyayangi Allah dengan Rasul lebih daripada orang lain kita kena sayang kepada Allah dengan Rasul lebih daripada sayang kepada orang lain nah, jadi Alhamdulillah kita letak situ macam mana cara parameter nak sayang Allah salah, itu dalam tajuk lain tajuk kita naknya wa an yuhibbal mar kita sayang kepada saudara kita lebih daripada apa ni kita sayang kepada saudara kita ...kan Allah semata-mata. sebab apa awak tolong dia? Sebab dia saudara saya. Dia Islam. Dia muslim, dia muslimah. Jadi kita masing-masing. Nah, kita tolong menolong sama-sama kita. Tapi jangan salah pula. Buat tak? Macam cerita semalam apa yang berlaku. Tak, bertukar selipar pula macam-macam. <laughs> Sebab ada orang cerita dia pergi dia pergi semayah jemaat budak ni. Khatib tu pesan banyak kali atas mimbar. Dia kata tuan-tuan ambil yang baik tinggal yang buruk. Dia kata memanglah saya ni mari kutubah nak dengar nasihat. Dah khatib nasihat saya pun terus lah. Setiap minggu dia balik selipar baru tinggal lipar buruk dia. Ha kata-kata bertukar. Bertukar macam-macam lah anak. Eh, kita orang Melayu ni payah nak cam. Tapak kaki Nabi Ibrahim tu berapa ribu tahun tu? Berapa ribu tahun? Lima ribu tahun dah tu. Tapak kaki makam Ibrahim tu. Orang Arab bila pergi tengok, oh dia kata, kaki ni sama dengan kaki Nabi SAW. Dia boleh panggil Al-Qiyafah, Qafah. Tengok dalam buku, aja tengok dalam makam Ibrahim. Al-Qiyafah ni, dia boleh cam. Hazihi min haz, Dia kata kaki orang ni sama kaki ni. Kaki kita ni macam mana? Tukar selipar. Sebelah lain pun tak boleh tahan. Siapa rumah baru tengok. Ish. Kecil kecil sebelah lagu ke mana. Baru tahu ni. Buta kaki kita ni macam mana dah. Arak dia, pengecaman dia kuat. Allah Ta'ala beri. Jadi kita hari ni kena cam lah. Jangan ada main tak cam kita. Malu ke orang mana. Ke mana? -kau? Ah, ya, Ibrahim. Ha, ah, ni. Maka Ibrahim ni. Tengok dalam kitab kita ni ada buku gambar Makat Ibrahim. Dia punya syair dia tu mana? mana Haji Ibrahim ni? Itu Hajar Aswad. Nah. Dalam uh, dia boleh mengecam dia kata mau dia boleh cam apa ni? Kaki Nabi dengan kaki Nabi Ibrahim dia kata ni cucu. Cicit dia. Allahu Maha Kaya Tuhan. Jadi kita buat yang pentingnya hadis yang pertama Nabi kata apa? Nak dapat kemanisan iman kita sayang kepada orang sebab apa? Ha. sebab kita sayang kepada kerana Allah Azza wa Jalla bukan kerana benda-benda lain dia dikata wa mauti u Ibrahim fi sakhri rutbah ala kadami hafiyan ghairan ilin. Dia kita tengok dia kata ni tepat tepat Nabi Ibrahim pijak atas atas batu yang pejal, tapi batu tu jadi lembut. Batu lembut dan dia lekat kaki Ibrahim di situ. Dulu boleh gosok ya. Batu tu banyak terhakis. Jadi bila Arab Saudi mari, dia kata jangan duk gosok gosok lah. dia letak dalam cermin. Sekarang ni boleh tengok ya. Gosok tak boleh. Ha, kalau tidak, oi, main gosok bagi kita ni. Okay, lah jawab Ana duduk sekali di Masjid Nabi. Tengok ada sekumpulan mari. Dia gosok batang tiang masjid tu macam orang menoreh. Setiap batang gosok-gosok. Kata, ni game mana mari menoreh Masjid Nabi ni? Rupa-rupanya -buk -buk tengok buat Syiah, buat Iran, Syiah. Oh, Syiah gosok dia. Masuk. Nanti cerita kita cerita apa lain. Nanti tajuk kita tak habis lagi. Satu lagi yang di bawah tujuh golongan yang boleh masuk di bawah bayangan pada hari kiamat. Salah satu daripada yang tujuh siapa dia? Warajulani tahabba filah Dua orang, laki-laki termasuklah yang perempuan Yang berkasih sayang kerana Allah Azza wa Jalla Jadi kita nak letak situ Ukhwah kita ni Kerana Allah Azza wa Jalla Maka di situlah kita akan mantapkan kedudukan kita Kita akan mantapkan persatuan apa ni Kesatuan kita Duduk dalam kumpulan yang kita ada Insya Allah Tuan-tuan yang berniat Kita kata kita nak tolong orang Macam-macam kita niat Jadi Alhamdulillah kita boleh pahala di sini Dia panggil gedung pahalanya banyak sebab banyak orang-orang yang perlukan kepada kepada bantuan. Jadi kita ambil lah hadis-hadis di sini yang kita nak uh, jadi kalau ada lah benda-benda yang kita rasa tak selesa, tak benda tak, tak kena dengan sahabat-sahabat kita, kita boleh bincang, boleh jumpa sekarang ni mudah dia panggil PM, PM tepi. PM tepi, PM tepi tak boleh juga. Dia tak dia jumpa tak cakap. Jadi tak boleh. Kita tersamai PM tepi kita jumpa dengan kawan yang kita yang kita nak tadi. jadi kita jumpa bagi tahu apa yang kita tak suka nak teman sebilik hari ni contohnya. Kalau ada yang cakap banyak kalau waktu nak tidur. orang nak tidur duduk buah yang tak tahannya, yang tak tahannya. Saya okok dalam bilik tu. kita janji dah nak lontar di kau lupa lagi. Dia tetap terlupa bawa pula lontar lah kat sini tu. Eh, jangan jumpa dengan saya pula Nanti kita letak dalam TJ nanti Haji Malboro <laughs> Orang lain boleh Haji Malboro Dia Boleh Haji Malboro nanya Jadi kita Satu lagi uh, Yang duduk bilik berasingan tu Kalau nak pergi ziar ziarah isteri Di bilik sebelah tu Ketuk pintu Jangan pergi buka pintu Sebab dalam bilik tu ada isteri orang lain Ada dua orang, tiga orang lagi Jadi walaupun isteri kita Kita boleh tengok Tapi tidak berhak untuk kita tengok isteri orang lain Ketuk pintu eh? Ada yang berlaku yang masuk Tak, tak, tak ketuk pintu? Ada? Kalau ada repot sini selalu. Ambil gambar dia tu kita panggil. Ha, banyak banyak pelaku. Dia entah macam mana bila kita panggil counselling Dia dia marah. Dia marah. Dia kata ustaz tak peduli dengan jemaah. Tak juga bahasa dia. Kita tengok makanan cukup apa cukup. Kita pun dah apa ni tak ada bunyilah bilik tak ada aircon ke apa. Rupanya ada benda yang tersentuh dia yang kita tak sentuh dia. Dia kata ustaz tak peduli dengan jemaah. Dia kata baik saya nak dengar lah panggil ni. Dia kata isteri dia semenjak mari Mekah ni tak kenal dia. Ha, dengar ni puak muslimat. Oh, ukhwah kurang. Kurang oh, ukhwah. Dia nak pergi masjid dia pergi dengan dia. Dia tak, tak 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 tak, peduli dengan saya. Kebetulan dia duduk lain bilik dia pula kawan dia pula tak peduli juga dengan dia. Tak ajak. Tak ajak dia pergi masjid pula. Ha ni masalah kita. Nasiblah dia. Yang kawas bilik pun tak ajak, isteri pun tak bagi ajak juga. Ha, itu masalah. Jadi bila kita panggil dua-dua, baru dapat maklumat sebetul lah. Isteri dia kata, "Ustaz, saya dah panggil dia. Kita nak pergi pukul 3, dia nak pergi pukul 4. Dia nak pergi pukul 4 tak boleh masuk." Dia kata tak boleh masuk. Oh, ustaz kata dah kan. Solat kat luar pun satu ribu juga. Ha, tu ayat dia. Sedap juga ayat dia tu. Jadi macam-macam. Jadi saya harap tak adalah tahun ni yang berlaku kalau isteri tetap isteri walaupun kita duduk di bilik berasingan layanlah suami sebagaimana yang yang sepatutnya. Ajak minum air sekali kat dapur tu. Nah, Allah Taala bagi rehat kepada hajah kita ni 30 40 hari berehat dia, tak payah basuh pinggan, tak payah masak. Waktu ni dia nak pulang pergi masjid sebetulnya. Kalau tidak di rumah sibuk. Jadi waktu ni suami pula nak manja. Jadi siapa layanlah dia. Ajak dia makan sekali. Ajak dia pergi minum air sekali. Makan, tanya dia abang nak tambah lagi ke tak sih. Ni suami tambah dia duduk jeling tengok. Naik naik body, naik body tu. Biarnya naik lah waktu Mekah ni. Tak, balik kita buat kira lain lah. Waktu Mekah pun nak ngepek juga apa benda. Jadi masalah kita ni. Hidup, hidup ni tak harmoni situ. Kalau dia nak makan lagi, bagi tambah. Sekali kita pergi tawah saat ni, hilang lah. Kalori, berapa doktor? Sekali... Sekali, sekali tawah sahih, berapa kalori hilang agak-agak Masalahnya nak hilang warna naik motor sama. <laughs> <laughs> nak buat selfie saja atas gambar apa ya. <laughs> ha, kata sudah dah lah. Kita tawah, tawah atas tu. Eh kata sekali makan kambing lagi gitu ya dak. Ha hari-hari insyaallah. Tapi gurau-gurau lah tapi peranan isteri tetap menjaga apa ni hak suami tu kena ada. Kalau nak pergi awal dengan kawan-kawan pun bagi tahulah. Abang malam ni kita nak pergi awal ni pukul 3 nak gilah tak, tak boleh masuk. Kalau abang nak pergi sekali saya mari panggil. Kalau dia kata ah, awak pergi lah, ah, jangan marah. Ah, itu itu memang memang realiti benda. Kita saya sebut kau ada dah nak pergi repot. tak ada lagi. Okay. Ah, tak ada lagi okay, tak apa. Agaknya tak ada, ada repot tahun ni insya-Allah. Sebelum direpot kita bagi taklimat. Dia marah sungguh dia kata ustaz tak peduli dengan jemaah. Saya heran juga kita apa yang masalah saya rupanya dia kata ustaz dalam ceramah tak bagi nasihat kepada hajah supaya jangan pergi uh, sendiri ke masjid supaya jangan pergi shopping kawan-kawan. Dia muslimat ni dia free. Tak? Waktu, dulu kita sibuk dengan anak dengan. Jadi inilah waktu dia nak qada, nak pergi masjid awal, nak pergi apa ni. tak ter sebut tu. Bab shopping tu saya tak campur. Hak pergi masjid Maknanya ambil peluang. Kita tak kata susah sungguh dia orang ni. Cuba tengok kalau bulan Ramadan tak? daripada waktu belum buka puasa sibuk. Lepas dekat-dekat nak isya dah. Dekat-dekatnya jamak Jamak maghrib dengan isu berdekat-dekat dah nak jamak tu. Ha, suami dia asyik duk tekan hong tak kereta. Tak siap lagi dia ni. Eh awak sepinggan sebiji gelah pun tak basuh. Nah, ha, dia duduk marah kawan tu buat nyanyi. Jadi kita sekarang ni Alhamdulillah du, dua-duanya rehat. Cuma bagi layanan je lah. Ha, tak apa tak ada masalah. Kalau saya ada kat dapur tu jangan duk malu-malu lah. Setengah ni masyarakat dia malu tak tahu asal lah apa. Dia berjalan pergi masjid pimpin tangan dengan suami. Tiba-tiba gitu tarik. <laughs> saya kata kenapa tu? Kita tegur pula. Saya nampak dah dia hidup bisik ustaz belakang ustaz. Saya eh, kata ustaz Ustaz tak, tak nampaknya tak ada masalah apa ya. Nah, kita dah belajar kan setuh isteri sini tak patah wuduk Pagang jelah sudah. Kau tak leh cakap tu. Semalam mari tanya Sekat, sekat mana tak patah wuduk ustaz? Di Masjid Aram? tak batal. Tempat tawah tak batal. Ni kalau sentuh kat lift ni macam mana? Oh dia cari macam frekuensi radio pula. Kita kalau kita belajar tak patah, tak patah lah. Dekat mana-mana pun. Ni dia cari, cari dia punya, dia punya kondisi radio. Susah juga itu. jadi kita kita belajar betul-betul. Yang tak faham kita tanya. Alhamdulillah saya ada di sini. Saya tahun ni disuruh jaga surau ni duduk sini. jadi kita mari tanya soalan. Banyak dah mari tanya soalan. Dan hari ni kita akan tanya jawab juga beberapa soalan yang yang apa ni yang yang ditanya dalam grup ni. Jadi alhamdulillah mantapkan ukhuwah dengan makna kita berkasih sayangkan Allah tolong melulu sama-sama kita yang ada suami isteri masih lagi uh, kena jaga suami walaupun di Mekah jangan duduk bebas-bebas tidak boleh setengah suami dia mudah sensitif bila bila duduk bilik berasingan tu sebab tu saya awal-awal lagi lama tanya saya nak bilik dua orang ke tiga orang kata dua dia kata maha kata bayar tak apa duit ada duit tak habis nak makan kau habis makan <laughs> duit tak habis nak makan Ha jadi yang penting duduk sini lebih rehat tapi kalau kita rasa tidak perlu boleh ya duduk 4 5 orang tidak jadi masalah tapi ada setengah orang tu sensitif. Ha dia sensitif dia tak boleh tengok isteri dia berjalan dengan kawan pun marah sama-sama perempuan tu. Marah. Uh, satu hari saya duduk ni hotel lain bukan sini. Pukul 1 ada orang mari buka pintu, buka lampu. Buka lampu bilik kita ada tidur. Kita bilik sebelah ni kita tak kunci sebab ada orang keluar ada orang masuk dia dia kerja buka lampu dia kata buka apa masalah dia ni buka lampu sekali kita suruh yang duduk kat pintu tu kalau dia buka dia buka lampu kau kejar dia tangkap dia siapa dapatlah kita kita panggil dia kata awak ada masalah apa nak cakap-cakap je kenapa buka lampu dia tidur dia ceritalah apa yang peribad berlaku dia kata dia sangat sensitif bini dia senyum dengan kawan pun dia nak, nak marah dah Nasib baik saya tak tampar dia dekat. kata, kata benar dah ni. Jadi kita masa tu saya cakap dengan pihak tabung haji. Uh, kena usahakan dia ni kena letarilah bilik kosong mana-mana kena letak dua tu. Kalau tidak mengamuk tak terpasal. Tapi bukan dengan 3D jangan cuba-cuba. Takut mari mengamuk malam ni tak. Pukul, pokok lampu Ustaz dia boleh tukar bilik. Ah, uh, tak ada. Tak jadi waktu tadi. Ah uh, tu dia jemaah tahu dulu tu. Kita sekawal-awal lagi kita tahu teknik-teknik yang tak boleh diguna pakai. <laughs> Jadi kita kalau tidak nanya mengejak mari, mari buka lampu dak. Esok cari Ustaz Najib tukar bilik. Ada teh kronik lah. Jadi alhamdulillah para jemaah, -jemaah sekalian kita nak tamatkan masa sebab kita ada panjang dah. Yang pentingnya banyak lagi lah isu-isu ukhuwah -isu rapatkan apa ni ukhuwah ni sangat sangat penting dalam kehidupan kita kita kata alhamdulillah. Sekarang kita berpindah kepada sesi uh, soal jawab. Saya nak layan soalan yang ada depan dulu sebelum saya pergi ke soalan yang ada dalam grup Soalan tanya dulu. Ada silakan. Soalan lisan. Ustaz Najib kumpul soalan kalau ada. Ya. Yeah. Okey, silakan. Fadhil, kita tanya soalan yang live ha. Masa masa ada Masa Haji rasuat diambil oleh Syiah mm -hmm. 23 tahun Ya yeah. Masa tu macam mana orang haji ke? Masa tu nak pergi haji pun tak boleh ni Dia semelih orang masuk dalam telaga ni buat -buat Dia panggil Karamitah Ni adalah sejarah buku muka ni ada Dia terpuk Karamitah tu dia Memang dia kena lah masa tu jadi boleh jadi orang nak mari haji pun tak boleh pada pada ketika itu. Jadi ada dalam sejarah secara dulu berapa tahun haji terbantut, adalah senarai anda perlu uh, waktu covid pun ni ramai orang buat tebi, keluar balik sejarah sejarah haji tak boleh mari sejarah apa ni hajar aswad sebab pokok syiah ni pokok dia panggil karamitah ni syiah batiniah yang cukup jahat ha, dia sembelih jemaah haji kemudian hajar aswad dia ambil konon-kononnya nak nak suruh orang pergi haji tempat dia tak ada orang pergi pula dia jahat tak nak pergi nah kita nak pergi tempat orang yang baik-baik jadi wallahu alam tempoh tu macam mana pada masa tu 23 tahun tu pokok Islam ni yang lain Uh, dia mana dia masa kadang-kadang bila bila jatuh satu tempat dia bukan boleh ambil cepat. Ada kalanya Allah Taala nak uji orang masa tu supaya berjuang, berusaha untuk ambil balik. Ya, wallahu alam. Sebab kalau kita tengok dalam sejarah ayat Quran Allah Taala kata wa yurid bibil hadi bi Siapa dia berniat nak tak baik Mekah ni memang diambil tindakan. Macam Abrahah contohnya. Abrahah Memang dia mari hancur seperti kaas fi seperti apa ni daun yang dimakan ulat. Tapi ada ya orang jahat lain mari. Qaramitah mari, geng-geng -gen lain mari duk mencuri di, di di, Mekah. Ha, jadi adalah Allah Taala nak uji pada orang ketika itu. Saya satu tahun tu kita balik malam raya ni sapa Mekah ni dekat nak subuh dah. Tengok-tengok polis penuh ni kawasan ni. Ni kawasan yang kita duk nama di Ajat Masafi. Ajat Masafi. Uh, rumah yang nenek saya, kita keluar keluar hotel ni. Tengok belah kanan tu ada ada masjid. Ha, nah, masjid tu boleh solat situ, solat jemaah. Solat Zuhur dan kalau panas nak pergi masjid haram jauh, solat di situ. 100 ribu juga tu. Hmm. Kita nak lega agak sikit surau kita. dia pergi sana. Uh, jadi dia pergi sana, satu ribu. Naik atas bukit itu, itu rumah nenek saya di situ. Waktu kita budak-budak dulu, -budak pernahlah saya tinggal di sini. Pergi bulan alik ke masjid Haram, pergi tafis itu. Ngaji Duk lalu ke lorong ni. Jalan kita ni, jalan kampung kita. Balik-balik tu, polis penuh kawasan ni. Saya kata, kenapa? Dia kata, ni lah orang yang duk mencuri di Mino. Dia tangkap orang mari daripada satu negara. Saya tak sebut negara marah orang. Dia ditangkap, pokok dia tu, sindiket dia mari. Memang untuk mencuri saja. Ha, dapat ditangkap. Habislah pokok tu, memang potong tangan lah. Kalau tidak potong kepala pun potong tangan. Mungkin dia hukuman mencuri potong tangan. Tapi ada undang-undang takzir dia panggil. Undang-undang takzir ni kerajaan berhak untuk pancung kepala orang ni. Macam ke dadah ni. Ke dadah, tak ada dalam undang-undang dadah tu ni undang-undang mabuk tu sebab aja. Tapi kerajaan berhak untuk pancung kepala pokok dadah tu sebab dia panggil undang-undang takzir. Tak boleh boleh buat. Baik, ada lagi soalan? Saya Soalan yang lain ni. Ustaz. Padan. Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum. nak tanya pasal Hmm. Uh, semasa so azan yang pertama tu uh, ada jemaah yang solat solat sunat. Uh, dia dekat okay. mereka dia berbeza. Uh, mungkin waktu dia tapi ada sebelah uh, jemaah dia kata jemaah daripada Pakistan ah kata sepatutnya kita tak boleh solat uh, waktu azan pertama. Uh -huh. Dan azan kedua terus khutbah. Uh, macam mana tu ustaz? Dia solat waktu mana solat tu? Solat selepas pada subah, azan Azan pertama. Azan pertama belum masuk waktu. Ha jadi dia solat apa? Ustaz. Agak-agak. Kalau ramai orang memang solat sunat Solat sunat qabliyah. Ya. <laughs> dia dia gini solat sunat qabliyah Jumaat ni zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sekali je azan. Masuk waktu Nabi kita naik mimbar, maka dia azan kemudian terus Nabi kita khutbah. Tak ada lagi solat sunat qabliyah. Sekarang azan yang pertama belum masuk waktu tu. Belum masuk waktu lagi. Cuma hari Jumaat ni hari terbuka. Tak ada waktu larangan. Di sini dan di Malaysia apa sama juga. Kalau kita pergi masjid, masuk masjid tu kan ada 10 minit belum Zuhur tu larangan. Tapi hari Jumaat dia tak larang. Kita boleh je solat, solat, solat sampai khatib naik mimbar. Ini tidak jadi masalah. Nah, ha, itu kita kena ingat yang tu. Tak larang hari Jumaat tak ada larangan waktu atas waktu hari uh, Zuhur tu. Cuma menjawab kepada soalan tadi tentang orang orang lain tu boleh jadi dia pun tak tahu waktu qabliyah zuhur tak masuk lagi tapi perbuatan dia solat tu tidak salah sebab hari jumaat tidak ada waktu larangan kita pun kalau nak solat solatlah sampai naik khatib naik mimbar nabi sebut dalam hadis kelebihan jumaat kan siapa so, dia pergi awal macam dia korban seko unta jadi waktu duduk Mekah ni lah kalau nak ambil unta pun waktu dia boleh siap pukul 9 pagi tu duduk cari teh tarik lagi. Nah, ha, roti begedi dia panggil apa? Roti apa? Roti goyang apa benda? dah, ha, roti goyang lagi. Teh ha, tarik. Ha, jadi ni pukul 9 pagi pergi masjid. Yang pukul 10 tak dapat lah. Tak boleh masuk dah semalam. Ha, jadi itu dia main kena pergi awal lah. Cabaran untuk kita di sini. Dia nak pergi pahala banyak, dia suruh pergi masjid awal. Jadi kita, jadi bila mari tempat kita hari ni, azan pertama dah masuk waktu. maknanya kalau kita solat tu, boleh. Sebab masuk waktu. Ada juga orang kata Eh tak boleh solat Kau boleh hajmat Zaman Nabi tak ada Memang zaman Nabi tidak ada Sebab dia azan sekali Kita ni azan dua kali eh, Sebab itulah dalam kitab Pekosyaf ini Dia kata al jumatu tu Zuhri. Hari Jum'at tu macam zuhur ya Kita duk kempen kan Nak jaga solat sunat Dua belah rekan ah tu Projek mega mampu Mampu milik tu Jadi kalau tak buat tu Tak ada lah Hari Jum'at ni pergi kita Jadi kita boleh buat lah Waktu tu Sebab kita ada dua kali azan Cuma Kalau kita masuk, masuk Masjid orang dah azan. Kita nak solat ke kita berdiri tunggu sampai azan sudah. Ha ni dia soalannya berkaitan. Tak apa hari ni kita panjalah. Nak gimana apa ni? Nak Nak berdiri ke nak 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 terus solat? Berdiri. Solat. Solat. Ha, ah kilah lah. Ada berdiri ada solat. Yang betulnya Berdiri ke solat? Ha. Azan pertama, azan kedua. Ha, jawab. Ha, kalau... <laughs> jawab. Tak. Tak apa. Uh, kalau azan pertama, kita dirilah. Uh, habis azan, baru kita solat. Kenapa? Kalau azan kedua, kita terus. Kenapa? Berbeza? Dekat-dekat uh, si limu-limu ni. <laughs> uh, kalau yang azan kedua, sebab uh, saya ada... Apa ada, ada satu hadis yang Nabi suruh pada satu sahabat masuk masa Nabi dah pukul bahar itu solat. Nah. Eh, betul. Jawapan tepat. Kita tengok azan mana. Kalau azan yang pertama, kita berdirilah jawab azan dulu. Sebab selepas azan kita ada masa lagi 10 minit untuk khatib naik mimbar. Itu pun kalau khatib tak ada tidak diberi kertas iklan. Nah Kalau kalau khatib dapat kertas iklan, esok go to Royokubo. Nah. Tuan-tuan tuan lembu jaga <laughs> akan pelaku tangkang pelaku lembu yang masuk kampung. Ha, nah, sudah 20 minit jadi. Nah. Yang tak tanya kan ni pasar malam boleh setia juga. Tak ada kena mengena dengan khutbah dah itu. Maknanya kita tapi ya, kalau kita masuk tu orang khatib uh, khutbah uh, azan yang kedua, nah kita solat terus. Sebab selepas azan tu kita nak dengar khutbah dah. Nah, dengar khutbah itu berbeza lah. Insya-Allah boleh fahamlah balik pan tengok azan mana. Tanya orang tu azan kedua pertama ni kita pun tak tahu Baru mungkin baru sampai masjid kan. Nah, dia tengok kalau kata azan pertama tunggu. Azan kedua terus solat. Yalah dah. Terjawab dah soalan Pakistan tadi. Alhamdulillah. Ha, soalan yang ketiga, sila. Banyak ni soalan dalam ni. Kita nak jawab lah. Susah kalau tak jawab dia. Ha? Ya. Kalau, kalau pertemuan, tapi kalau antara benda sunnah Nabi tak buat, dan benda sunat yang dikatakan dapat pahala kalau kita buat mana yang lebih macam terus saya kata uh, Nabi tak solat perbelah Jumaat hmm uh, tapi sekali kalau kita tu kita sunat uh, sebab kita ada dua mazal kita sunat buat perbelah uh, Jumaat jadi mana yang lebih afdal saya sebab hari Jumaat ni Nabi kata wasallah siapa dia masuk masjid dia solatlah banyak mana yang dia nak jadi termasuk dalam hadis open umum tu masuk. Ha, jadi kata Nabi pun tidak larang. Dan dia galakkan kita solat gitu. Galak atau tak galak. Ha, jadi kita masuk dan tu dalam galakkan itulah. Cuma ha, cuma berbezalah nak niat apa? Nak niat qabliyah ke nak niat Semaya sunat je. Baik kita niat qabliyah boleh 12 yang 12 tu. Ha, itu kita pasal itulah hadis tu kena jamak. Kena kumpul di antara hadis ni hadis ni. Dia tak buat tapi ada hadis umum yang Nabi suruh buat. Siapa dia pergi masjid? Nabi kata man ghassala wa ghtasala. Siapa dia mandikan orang dia dia mandi. Hari Jumaat ni. So, Masya Hadis-hadis. Kamu dia dia berjalan, jangan naik kenderaan. Kamu dia dia, bila masuk masjid, dia dekat dengan, duduk dekat dengan imam, mana duduk depan. Fasal lah. dia solat. Apa yang dia nak, banyak mana pun, solat lah. Jadi ada hadis umum, Nabi kita solat. Jadi orang ni boleh pahala banyak, dengan seolah-olah dia boleh merdeka, apa ni, korban, seekor unta, kau lembu, je, itu dia punya tarah dia. Jadi ada hadis tu. Tidak kata hadis yang larang terus tak, tidak ada. Nah, manakala kita kata memang dia tak buat sebab ilah tadi. Cuma kita balik pula kata, siapa suruh hazan pertama panjang pula perbahasan. Jadi kita nak sini soalan dia kata bila berbaring kepala mesti menghadap kiblat dan kaki dilarang menghadap kiblat ke macam tu ni? Dia sendiri pun tidak faham soalan dia bila berbaring kepala harus menghadap kiblat. Ah, kepala harus menghadap kiblat dan kaki dilarang menghadap ke arah kiblat. Macam mana? Kita kita bila kita berbaring, bila kita berbaring yang sunatnya macam mana? Tidur macam mayat. Pernah tengok mayat tidur? Yang laki-laki ni, yang muslimat kita tak galak yang pergi kubur waktu kubur ni, kubur jenazah tu. Pernah tengok mayat tidur macam mana? Mengini kan, belah kanan gini. Ha, jadi itulah tidur kita. Kita kena buat bilik. Letak kita punya katil tu. Yang kita tidur tu ada kiblat lalu. Muka kita tu. Supaya kita waktu kita tidur tu lah kita teringat. Aku ni tak lama nak mati. Ya, kalau mati macam lah kita punya tidur. Duduk seorang dalam kubur. Ada kebekalan. Jadi mudah-mudahan kita mati, kita nak tidur tu kita insafkan diri. Ha, kita istighfar. Baca ada-ada. Banyaklah ada tidur ni. Nanti lain kali lah kita cerita adat tidur kan. Jadi kita yang rengkahnya kena ambil wuduk dulu bagi orang laki-laki dan wanita yang boleh solat. Yang wanita wuzuk tak boleh solat, tak boleh ambil wuduk. Kalau ambil wuduk dia tak jadi. Maka tidur kita baca uh, ayat kursi, baca tiga kul. Kalau boleh kita tu, sapu ke dengan tangan kita tu. Sapu tubuh kita tu semua yang tak sakat mana kita sampai. Kemudian kita baca doa-doa yang yang diajar oleh Nabi SAW dalam perisai Muslim tu. Buku perisai Muslim dapat dah? Ada dah? Tak apa, hari ni kita bagi hadiah. Setiap orang dapat perisai Muslim. Nak atau tak sih? Nak. PDF lah tapi. lain <laughs> <laughs> tak bawa. Siapa dia nak yang bercetak pergi ke di bawah jam kecil, bukan jam besar. Di bawah jam kecil tu, dia naik naik eskalator tingkat satu tu, pusing belah kiri, dia tengok dakwah corner. Dakwah Corner tu kedai buku sahabat kita. Dia ada cawangan di Kuala Lumpur dekat Masjid Bulat. Masjid Bulat ni PJ, PJ 6 lah ke bawah. 14. Lah. Ha. Dia ada kedai. Sini pun ada. Buku yang sama yang saya terjemah tu ada sini. Ha, nah, boleh pergi ambil nanti kita hafal. Kata pembaca PDF lah senang free ya. Uh, kemudian kita tidur bentuk macam tadi. Uh, kalau kita menghadap kiblat letak kaki ni boleh. Eh banyak banyak waktu Memang kita kena menghadap kiblat. Contoh orang sakit. Orang sakit, kita letak macam mana dia? Dia tak boleh nak mengiring. Ha, letak kaki dia ke arah kiblat. Kalau dia nak solat pun senang. Kita angkat kepala sikit. Tak bantal tu boleh solat. Sekarang ni ada katil yang orang sakit tu kan. Yang, yang sakit lama tu. Yang boleh naikkan kepala sikit. Nah ha, itu macam Maknanya tidak ada larangan. Cuma ada setengah orang yang sensitif. Contoh bila kita menghadap ke arah air, kaki kiblat. Kita kata kaki kiblat ni waktu kita... Uh, nak mati pun orang letak kaki ke arah kiblat. Jadi kenapa pula tidak boleh? Jadi larangan itu tidak tidak terpakai lah. Cuma dari sudut ada kira-kira, kalau lah di sini rak Quran, jadi kita holo kaki itu nampak tidak tidak begitu kurang baik lah. Jadi tak usah lah kita hadap ke arah dia kan. Pusing ke arah lain. Itu je jawapan kita secara ringkas. Kemudian, apa lagi soalan tadi? Apakah hikmat rahsia? Ha, ni kita dah bagi tahu ni dalam risalah ni, kita dapat risalah. Uh, bila orang nak nak berkorban. Niat nak korban untuk tahun mana mana lah Dalam hadis yang sahih Nabi bagi tahu sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa dia nak berkorban. Bila masuk satu Zulhijjah. Satu Zulhijjah ni kalau mengikut dalam jadual kita di Malaysia uh, 20 hari bulan. 20 hari bulan satu Dhul Hijjah. 20 hari bulan Jun. Ini untuk tahun ni. Tapi di Arab Saudi belum tentu lagi. Kita tengok besok. hari ni 17. Tak. Nah, esok 18. Ada ke 19 tu sudah satu Dhul Hijjah di sini. Malaysia boleh jadi kita pakai takwim. Senanglah 20 hari bulan. Tapi untuk kita di sini. Kita, tengok, kita dengar besok malam. Peristiharan daripada majlis al Qada Al-Qadha Al-A'la. Uh, pihak mahkamah, pihak kehakiman tertinggi Arab Saudi akan maklumkan bahawa anak bulan nampak. Ha, ketika itu baru kita tahu satu Zulhijjah bila. Maknanya kalau satu Zulhijjah hari Senin, hari Senin ke? Kalau, kalau kalau dah jadi, kalau jadi hari, hari Senin jadi 19 hari bulan. Ha. maka hari wukuf pun ikut tarikh tu Mana 9 Zulhijjah pun, dia tak kira hak Malaysia. 9 Zulhijjah mungkin hari lain, dia akan pakai tarikh nampak anak bulan. Jadi di situlah baru kita tahu Bilakah bermulanya waktu larangan Untuk orang yang nak ber Apa ni Berkorban Tidak dibenarkan lagi Potong kuku dengan potong rambut Potong-potong bulu-bulu lah Jangguk-jangguk ni semua tak boleh e, Misal tak boleh potong Jadi langkah berhati-hati Untuk kita di sini Besok potong siap Orang yang niat nak korban Ada niat korban Kalau dam tamatok tak masuk <laughs> Dam tamatok tidak masuk yang korban. Sebab ada jemaah dia buat dua-dua. Satu dam, satu korban. Eh tanya ada juga tanya saya, kalau kita dah dah dam dah korban lagi. Dia kata kalau ada duit bayar. Kalau tak ada duit tak bayar. Sebab kita dah sembelih dah. Terlaksana dah kita punya al hadiyu. Hadiyu ni orang mari bukan hatta ya al hadiyu mahillah. Bila sampai di Mekah ni elok kita sembelih seekor kambing, seekor ataupun satu pertujuh daripada unta atau lembu. Jadi kita dah terlaksana. Dia kata saya nak korban satu dipersilakan. Ha, dua pun tak apa. Tidak, tidak jadi masalah. masalahnya, laki-laki ke perempuan sama. Yang niat nak korban, maknanya bila masuk satu Zulhijjah, kita tidak lagi dibenarkan untuk potong kuku dengan potong rambut. Ada juga orang pertika, kata, Ustaz, tak banyak diviralkan di Malaysia. Memang dulu tak ada orang tak ada orang viral pun. Ha, tapi Alhamdulillah, dengan zaman ada media sosial ni, kita ada buat poster lah, buat ceramah pendek lah. Lo ni masuk TikTok pula ni. Nah, lagi TikTok ni lagi lagi laju dia punya dia punya maklumat. Maka orang mula tahu. Jadi kita besok kita siap awal-awal sebelum maghrib. Dah maghrib tu masuk, masuk masuk dah tu. Masuk satu dah. Kita potolah kuku apa yang paling ada. Kemudian bila kita boleh buka balik? Ah, timbul soalan ni. Dia tanya bila saya boleh buka? Kata bila bila dah semelih. Kalau kita ikut syarikat ni contohnya, pihak penganjur lah akan bagi tahu. Tuan-tuan, ha, haji dan hajah Semua korban yang diwakilkan kepada kami Telah disembelih ha, Barulah kita boleh potong Kalau kita buat di Malaysia Mungkin mungkin delay satu hari Ataupun tiga hari Sebab saya dengar ada satu masjid tu Dia kata kami dapat uh, giliran untuk sembelih korban Pada tahun ni pada malam 13 Malam 13 Saya kata kenapa buat malam 13 Yang hari afdal terbaik dalam dunia ni Sepuluh hari awal Zulhijjah Eh, hari terbaik daripada satu hingga sepuluh. Maknanya hari raya. Dia kata masjid kita ni, tempat sembelih tu. Kau orang di KL dia ada tempat sembelih dia tu. Ha, syarikat tu sembelih. Ha, permit dia ataupun ni tempat sembelih dia tu. Seloter dia punya pusat tu. Dia ada hari. Hari ni masjid ni. ni, Kita pergi booking lambat. Dapat lambat. Jadi kita kata rugi. Pahala korban tu dapat. Cuma yang awal tu yang kita nak. Sebab lah orang yang yang boleh buat sendirilah kalau di Malaysia saya suruh beli kambing beli kambing sudah semaya gaya kita sembelih anak-anak kita. Ya, kalau tak pandai cari, tukar sembelih mari sembelih. Kemudian kita bagi dia 10 20 di riyal dia pergi, lapahlah anak-anak awak tak tak reti saya kau kambing. Oh, mana sabah eh, tak. Nah. Serigala makan seorang dia je. <laughs> itu satu kampung satu keluarga, tak boleh nak susah saya kau kambing malu orang. jadi kita susah. Itu sunnah yang dia pat patut dibuat. Ada setengah orang tu tak mahu Ustaz, kita relaxlah. Saya semua korban saya luar negara belaka. Air raya duduk tunggu tali pun. Sengih. Haa. Ah. Doa. Doa Doa tengok gambar sampai dah. Mana ada korban tengok gambar? Korban kita korban dengan kita yang buat. Tapi sini tuan-tuan tak boleh pergi, tak boleh ikut. Pihak syarikat ni tidak akan ikut sebab kita duduk di Mina waktu tu. Sukar. Zaman anak mari dulu, awal-awal 80-an dulu. Dekat ya tempat sebelah kat Mina tu. Kita pergi sebelah. Lepas tu hari yang kedua tu, hari tasrik tu, nampak orang duduk jemur daging, bergayuk di di Nampak keaslian masa tu. Jadi mari zaman kita ni, hari tasyrik kita telah dirusakkan oleh peti-peti ais. Okay. Tak ada orang jemur daging dah semua daging masuk dalam dalam peti. Jadi Alhamdulillah. Jadi itu jawapan kita Cuma dia bertembung. Di antara arahan dengan larangan. Kita lep air raya nanti. Kita balik daripada Arafah ke Muzarifah. Ke Mina. Kita akan melontar jemrah. Jemrah apa? Ah ha, tak boleh tahala ni Jembrah ke apa? Ah oh, ni Kubra atau Aqabah. Oh. Saya nak lontar mana satu ni? Ha. Nak lontar mana satu? Kubra ke Aqabah? Ah, ha. satu tempat ya. Dua nama dia. Sebab nama dia Aqabah tu nama tempat. Aqabah tu maknanya jalan sempit di tepi bukit. Nanti sampai Mino kita cerita kenapa sempit tu. Uh, Kubra tu sebab dia yang lah. Sebab dia air gaya tu dia saja yang dilontarkan. Sebab hari raya tu nama dia Yaumal Hajjil Akbar. Hari haji yang terbesar, hari raya. Sebab apa raya? Sebab hari raya ni terkumpul banyak ibadat haji situ. Kita mula dengan melontar Jumrah akabah. Kita boleh tahallul. Kita sembelih korban. Bagi orang yang larak, yang mampu pergi balik ke Mekah untuk tawah ifadah. Sa'i. Jadi banyak kerja-kerja yang dibuat pada hari ini. Maka nama dia Hajjil Akbar. Hari Haji Akbar di mana? Pada hari raya. Ha, kita boleh buat. Jadi oleh kerana bertembung hari itu di antara larangan-larangan tadi dengan arhan. Nah, maka kita ikut arhan. Jadi kita potonglah rambut, kita bercukur. Yang laki-laki semua kita kempen untuk bercukur tahun ni. Kata insya Allah boleh. Syukur. Ha, banyak yang tak kita nak 100% tahun ni. mana tak cukur tahun ni. Ha, kita pegang juga. Orang kata-kata pelupuh Kau ha, mana-mana kita cukur. Kau mana pun. Tak. Tak kena nak lari. Minum duduk. Ha, cukur. kali ni. Ha, biar jadi 100%. Nah, ya, jadi yang ada istri itu kempi awal-awal lagi bang. Saya nak tengok yang ori. ori. Seperti hari dilahirkan oleh ibu tu. <laughs> oh, cukup kalau dengan pisau tu. Main apa nya takut insya-Allah. Eh. Wei hey, chome. Terkejut hajah tengok pan ni. Oh, jangan main-main. Oh, terkejut tengok. Ah, ha, jadi kita jadi oleh kerana hari tu hari bertembung di antara kita kena tahallur dengan gunting rambut dengan cukur dengan larangan tadi. Maka kita cukur lah. Tapi hak lain jangan lagi lah. Buku tak, jangan potong lagi. Tunggu dimaklumkan bahawa korban kita telah selesai, barulah kita potong. Ha, tidak jadi masalah sana. Cuma kalau potong juga macam mana? Dalam pekau syafi'i ini khilaf. Pekau syafi'i kata makruh dipanggil makruh tanzih. Mana makruh yang tak sampai kepada haram. Tapi perbuatan itu tidak elok. Tapi ada mazhab lain, dia kata tak haram perbuatan itu. Jadi kita ambil hak tanzih lah. Supaya kalau kita bertembung di antara cukur dengan dengan larangan tadi eh, tidaklah jadi pertembungan yang besar wallahu alam mana lagi soalan kau habis dah dia hari ni banyak soalan tentang uh, motokuku, ya nah, jadi tak ada dah rahsia dia rahsia ai main rahsia pula doktor <laughs> Rahsia dia sebagaimana disebut oleh ramai ulama ni dia kata biar kita ada persamaan dengan orang haji. Orang oh, haji ni bila dia ihram dia tak boleh buka ihram kecuali setelah dia ber bertahalul. Jadi kita pun bila kita menjiwai tapi satu tu ya. Nak pakai wangi, nak pakai baju tak ada larangan. Lama aku tak buangi, nak pergi raya hari ni sebab tak sembelih korban lagi. Tak. larangannya potong kuku dengan dengan rambut je. Ah ha, yang yang lain tu tidak tidak timbul uh, masalah. Jadilah. <laughs> Ada juga dia kata tak boleh potong ke, ke lembu hak nak kurban tu. Ah, lembu kita potong tengkok lagi bukan sangat potong apa pun Ha, ah, jadi tak ada yang terpakainya kepada orang saja. Itu pun ada dalam, dalam hadis dalam yang nabi kita pernah dia niat untuk dia dan keluarga dia. Macam kita sekarang ni kalau kita ambil sebahagian lembu ataupun seekor kambing Bapak ni boleh berniat ini untuk kurban untuk aku dan ahli rumah aku mana anak-anak kita yang kecil-kecil ada rumah tu kita tashrikkan dari sudut pahala dia semua dapat jadi tapi yang berpantangnya siapa Bapak. ha, yang yang berniat seorang saja yang lain tak masuk anak-anak dia pergilah ha, pergi pergi boleh gunting rambut untuk selama, menyambut hari raya boleh tak tidak ada larangan situ kita kata alhamdulillah Habislah soalan jadi masalah orang duk kata duk kata tu lah kalau kita pakai buah orang kata lah. Jadi dikata lembu pun tak dipotong juga ada. Cuma banyaklah kalau kita nak bahas dalam bab kurban ni. Lembu kan sekarang ni lembu lembu import ni. Dia pot, dia kacik telinga ada bekas. itu tak dia tidak, tidak cacat yang tu. sekadar telinga dia terlubang sikit. Tidak jadi masalah, tidak jadi halangan lah insya-Allah. Jadi tajuk kita hari ni Berukhuah kita dengan dengan apa ni sama-sama uh, kita insyaallah jadi di antara cara kita nak berukhuwah satu lagi nya kita berkenal-kenalan nah boleh kenal-kenalan mana kita kenalkan nama kita bersalam sebut nama kita tak usah tanya nama dia ni tanya awak nama apa dia jawab pas dia tanya awak empat kali soalan lambat yang betulnya sebut nama saya nah, saya contohnya Abu Anas nah, dia apa sebut nama Fakrul Razi. Pakhrul Razi Ha, gitu jadi mudah. Masing-masing kita bersalam tu sebut nama masing-masing. Sebab payuh ni nak baca sini. Tak, tak nampak. Ha, kecuali kita, kita tengok. Kalau tak ingat. Tak ingat tengok-tengok lah ni. Kata mana tengok Kak Comel tu. Ha, nak baca nama ingat tu dah Ha, itu dia antara teknik kita nak suruh kenal. Muslimat sama dia. Salam tu sebut nama. sebut nama. InsyaAllah minggu depan kita nak test. Berapa nama yang kita kenal. Eh sebulan rehlah tak kenal nama ni tak tahu siapa akhir kali dia dia, dia balik lepas haji yang mana satu ala yang tu lah. <laughs> <laughs> yang mana ala selalu duduk kalau waktu kursus kuliah tu dia ada kena tidur ya kat dalam masjid ha dia kenal tu Alah, letih kita ha nah, jadi akhir kali, oh hak tidur tu tak tahu nama apa nah, dia pernah lagi tolong gitu nah, jadi kita nak masing-masing kenal nama yang tak lepas 3D dah bagi ke nama senarai peserta haji tahun lepas kan nama dengan alamat tu ha, anda bagilah dan nombor handphone beri nombor yang ada di tangan anda bukan nombor PA siapa bagi nombor PA tak ada ukhwah beri nombor PA telefon oh, saya PA haji pulan kata aku bukan nak kacak dengan mu <laughs> nak kacak dengan Pak Haji tu ha, saya nombor anda ni nombor saya sendiri tak ada nombor PA PA-PA ha, tak main sebab ustaz kalau selebriti ada PA Dulu bagi 200 pergi ceramah sekarang 2000 baru boleh pergi ada PA sebab tu kita tak pakai PA tak ada PA. Kita direct terus. Ni ya, ada juga orang kita ni tak bagi. Maaf ustaz ni saya pasal guna nombor PA sebab saya ni luar negara. Kata kita nak cakap dengan siapa tu? Duduk luar negara ke luar mana ke? Semua WhatsApp masuk. Masuk tak masuk? Ni tahun ni ni Selkom bagi pula dia punya boleh apa nama tu? Oh Romi tu kak. jedah tak, tak tengok muka aku dah. Dia tengok telefon ya. Ha, masa hidup awal. Dulu tak hidup. Naik atabah baru cek jari ni. Kena tipu dia harap berapa ramai tak tahu lupa. Ha, tahun ni kita beringat-ringat alhamdulillah. Ha, jadi alham, jadi kita ukhuwah uh, kita duduk situ. Kita pun bukan nak nak sebarkan nombor kepada. Pasal tu nombor kita ni kita kawal dalam grup ni. Tak boleh masuk, takut masuk uh, ni skema ambil nombor apa ha, nak kita. Jadi kita tak usah guna uh, nombor kita ni dalam grup kita je tak bagi orang. Kalau masuk dalam majlis ilmu yang abu anah yang umum tu. Itu kalau nak guna nombor PA pun tak apa. Sebab kadang-kadang dia skamot dia masuk juga. Dia join sama. Lepas tu dia ambil nombor orang tu dia hantar macam-macam. Uh, dia susah lah. Dia gelandangan lah. Apa -apa. Akhirnya kita pula penat dengan dia.